Gila sia. Takluk Lahat Datu adalah sebuah filem perang terbaru daripada GSC Movies sendiri, guys. Dan okey, kali ni saya nak buat pengakuan lah. Pada mulanya, saya memandang rendah pada filem ni. Sebab masa awal-awal saya tengok trailer filem ni, dia macam, tak apa lah cerita ni. Tapi, lepas je saya tengok filem ni, wow. Unexpected. Terus terang saya cakap, filem ni lebih bagus daripada Malbat. Dan disebabkan itu, saya bagi filem ni sebanyak 9/10 bintang. Mula-mula saya ingatkan filem ni yang buat tu Adrian Teh lah, bukan Adrian Tan eh. Sebab iyalah, dia dah buat filem Pascal, lepas tu dengan Malbat kan. Maybe ingatkan Adrian Teh lah. Tapi bila saya tengok balik, rupanya filem ni diarahkan oleh Zulkarnain Azhar. Siapa pula Mamat ni kan? So saya research lah, saya research. Rupanya dia ni pernah buat filem Air Force. Ha, dan saya tak berapa suka lah cerita tu, jujur. Tapi untuk filem ni, he's done a great job, guys. Sangat bagus dia punya direction tu. Baik, filem ni dia mengambil masa di mana terjadinya Ops Daulat di Lahat Datu pada tahun 2013 dulu, di mana pihak polis menentang pengganas Sulu, dan filem ni diinspirasikan straight daripada kejadian tersebut. Baik, apa yang saya paling suka pasal filem ni adalah dari segi plot filem ni, Mat. Filem ni dia tak relax. Awal-awal lagi dia dah bagi kita perang. Lepas tu dia adalah dia punya character building kan. Tapi yang bagusnya, character building dia ni tak ambil masa yang lama tau. Lepas tu settle, siap-siap nak bagi perang. Kemudian filem ni dia naik, terus naik. Tension pun meningkat. Lepas tu saya ingatkan filem ni dia akan turun lah kan. Macam biasalah dia ada like, ada moment relax dulu. Tak ada, guys. Dia betul-betul naik punya naik. Dengan perangnya, dengan apanya. Lepas tu, boom! Filem ni dia end di situ. On the high note. Saya macam, mula-mula tengah seronok. Tiba-tiba, boom! Kredit. Lah, tu je. Dan cakap pasal makin menaik filem ni, ada satu scene yang betul-betul buat saya tercengang. Saya tak percaya yang akhirnya perfilman kita boleh buat scene macam tu, guys. Syabas, Abang Zul. Syabas. Ah, tak boleh cakap lah scene apa. Korang kena tengok sendiri apa yang saya maksudkan ni. Dan dari segi pelakon-pelakon dia pula, semuanya ada screen time dorang tersendiri. Tak ada siapa pun yang lebih menyalah daripada satu sama lain. Termasuklah Syafiq Khan. Yes, tahun ni memang tahun dia lah saya cakap. Dengan Sherifnya, Expert, sekarang Takluk. Bukan setakat dia, semua yang nama-nama besar pun memang ada time-time dorang untuk menyalah sendiri. Si Kamal Adli, Fikri Ibrahim, Anding AF, Rizman Kuzaimi, Jos Sia Hogan dan orang-orang jahat pun memang ada diorang punya part yang menyelah. Dan yang paling penting, the legend Abang Iman Manan, guys. Maybe ada sesetengah orang tak berapa suka dengan dia punya karakter kan. Nampak macam dia ni tak kena lah kalau main dengan orang jahat. Tapi bagi saya, saya sangat admire, terpegun. Dia macam mana lah, saya boleh nak cakap. Dia orang jahat, tapi orang jahat dia macam orang jahat pada tahun 70-an lah. Sebab kita boleh tengok dari segi bahasa yang dia gunakan, dialog dia, tingkah laku dia. Allahuakbar. Action dalam filem ni pun memang mantap, guys. Dia filem ni walaupun dia adalah filem polis, tapi diorang punya action tu sangat berbeza daripada apa yang kita dapat dalam filem Polis Evo dan juga Sheriff. Dari diorang punya tactical formation, tapi cuma ada beberapa scene lah bila diorang zoom ke senjata tu, bila masa diorang tembak tu. Kadang-kadang saya nampak macam senjata yang diorang tembak tu diorang gunakan macam paintball. Ada sesetengah yang macam tu. Itu je lah gripes dia untuk filem ni. Saya tak pernah rasa se-amazed bila tengok filem Melayu. Tapi filem ni telah membuka mata saya lah. Kita punya industri ni lebih ke depan dah sekarang. So guys, filem ni dia akan keluar pada 22 hari bulan Khamis ni. Khamis ni ada tayangan biasa dan juga ada IMAX. So korang pergi tonton filem ni. Lagi-lagi sempena bulan kemerdekaan kita. Jangan tengok yang haram. Please support lokal kita dan jadi penonton yang setia. Tapi ingat, biar liar, jangan bacot. Assalamualaikum. Sementara korang nak tunggu filem ni keluar Khamis ni, korang kena makan ni dulu, Mat. Snack Bising Cheese daripada MS Studio sambil layan review saya. Kau boleh dapatkan Snack Bising Cheese di semua platform-platform ML Studios. Rasa sikit. Bismillah. Oh.